Jom nak naik motor mana? Nak cek naik motor mana? Motor ni. Naik motor ni. Okay, let's go. Kita nak pergi mana ni? Cakap kolam. Dengan guys. Kolam wak. Cakaplah kat sini tengok. Kolam wak. Nak buat apa? Ambil ikan. Ambil ikan. Okay guys. Hari ni kita nak pergi kolam wak petang ni. Kita tolong Gaban. Sebab dia busy sikit hari ni nak raya. Kita nak pergi kolam wak eh. Okay, let's go guys. Kolam ikan keli. Inilah laluan dia guys. Inilah kampung Sungai Buaya guys. Ada orang main lupa-lupa. Ini track. Ini ada track kat cross guys. Ini dia orang buat kat track. Jadi kita tengok guys. Ya guys, ini dia guys. Tak ada trainer-trainer guys. Ni guys, ni. Ni. Jom. Apa? Jom. Oh. Wow. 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 Wow.
lupa kita. Jom suka tak? Suka tak? Cakaplah dengan guys, cakap. Jom nak pergi mana? Nak tengok motor? Pergi tengok motor ke? Pergi. Pergi tengok motor. Tengok motor tu rosak. Jom kan pandai betul kan? Pandai lah. Tak pandai? Pandai. Jom nak tengok dia buat apa? Jumping. Jom tahu ke jumping? Mantap, Pak Bu. Nah, semoga. Ya, Pak.
lagi lah nasi ayam. Jam suka tak? Suka. Suka. Kalau suka nak main? Ha? Nak main? Ha? Jom nak main tak? Jom tengok, jom laju. Jom bahaya lah jom. Ha laju. Okay guys, kita nak ambil apa guys? Kali. Jom nak ambil kat kali guys, dekat wak ni guys. Kau tunggu gaban ke apa ni? Dah nak ambil lah. Yalah, hujan ni. Ni awak. Kau naiklah motor tu berat. Kau sarung lah kepala dia ni. Ha, masukkan jam dalam tu. Buat masuk guys. Jam hujan jam. Hujan. Jom pakai tu. Awaklah ni nanti. Ada pergi mana. Jom.